Tahun ini saja 55 kes. Yang paling serius adalah di penjara Tapah, yang kedua di penjara Alustar. Itu paling seriusnya. Dia drop dadah pakai drone. Jadi kita kena ada anti drone. Kita ada pasukan penembak untuk musnahkan drone. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi Dr. Muhammad Rizal dalam Sembang Sains. FST UC. Episod-episod yang sebelum ni kita banyak membincangkan dari segi teknikal bagaimana drone diaplikasikan dalam kehidupan manusia. Salah satunya adalah dalam sektor peperangan. Jadi, adakah drone ini? kawan atau lawan kepada manusia. Mm -mm. Uh, jadi okay, macam mana Dr Azwai? Drone ni boleh melindungi kita ke atau dia boleh membunuh kita sebenarnya? <laughs> <laughs> ya, yeah, soalan tu agak ah uh, lah Menakutkan ni. Menakutkan dah juga <laughs> kalau kita cerita mungkin ada orang yang risau kan. Ha, betul, Tapi betul. bendanya ada realitilah. Ya. Yeah. Uh, bila kita sebut adakah drone itu lawan ke kawan? Sama mm -hmm. juga. Kita daripada kecil, kita pernah dengar api itu lawan ke kawan. Betul, kan? betul, dia betul. boleh jadi kawan, dia boleh jadi lawan. Sama juga apa-apa teknologi pun termasuklah drone itu sekali. Yeah. Jadi kalau kita tengok drone tu sebenarnya asalnya dicipta untuk memudahkan dan juga dia sebagai alternatif yang sangat murah. Compare kepada teknologi yang sedia ada, contoh helikopter dan sebagainya kan, macam kita bincang episod sebelum ni. Uh, jadi, dia dah jadi alternatif yang murah. Uh, jadi, bila alternatif murah tu, uh, ramailah orang pakai. Uh, jadi, asal ni kita guna untuk kebaikan macam kita diskai episod-episod sebelum ni agriculture kan Betul. fotografi mm -hmm. kan uh, dan juga kadang-kadang orang guna untuk tengok jam kan jam uh -huh. ah, okay. teruk tak tahu sampai mana kan nah. dia bawa drone pergi tengok depan kan uh, dan juga kadang-kadang menjadi sumber maklumat tambahan hmm. uh, contoh sebelum ni orang nampak daripada view bawah aja bila ada drone, orang boleh nampak daripada angle yang lain. Hmm. Ha, contoh sebelum ni, kita tak tahu bumbung kita berlubang ke apa. <laughs> Sejak ada drone, kita boleh tahu kan. Ha, okay. Banyak angle-angle baru yang terbuka dengan adanya teknologi drone ni. Tetapi, recently kita tengok, uh, kalau kita follow, uh, peperangan yang berlaku banyak juga dah start guna drone. Uh, sebabnya, apa sebab utama dia? Kos lah. Okay, kalau kita compare kan, okay, kalau kita monitor kan, paling banyak sekarang, paling hot dekat Ukraine-Russia. Hmm. Ukraine-Russia ni, memang kebanyakannya dia orang banyak guna drone. Okay. Ha, uh, orang ah kan? uh, dong kami kasih drone. Okay. Dropper drone. Uh, apa itu kami kasih drone? Kami kasih drone ni drone yang kalau kita tengok dia ikat kepala motor tu dekat drone okay. dan drone tu pergi zzz, langgar kereta kebal meletup. Oh. Tu panggil kami kasih lah. Okay, okay, uh, yang dropper okay. pula Dekat drone tu dia ada macam uh, dia letak satu dua tiga bom, uh -huh. oh. atas kepala kita dia dropkan bom tu, dia panggil dropper bomb. <laughs> Itu drone uh, menakutkan ya? Kan ha, memang menakutkan. Kalau kita tengok syute-syute perang, uh -huh. bila askar jumpa drone tu dia akan macam nampak hantu tau, Yalah. lari tak, tak tentu ala sebab memang drone tu, drone yang diguna ni okay, ada jenis dia. Kalau kita tengok drone yang kita tangkap gambar tu, ha. dia panggil uh, consumer drone. Consum uh, kalau drone yang guna untuk perang Ukraine tu, dia panggil FPV drone. Okay. Apa beza dengan drone consumer? Kalau drone consumer, kalau kita bawa, kita tengok dekat screen phone kita lah. Mm -hmm. uh, dar daripada kamera dia. Kalau FPV ni, dia ada Google tau. Pakai okay. kat sini. Okay. So, okay. seolah-olah dia tengah pilot atas drone tu. Mm -hmm. Dan drone FPV ni adalah drone yang kalau kita tengok, biasa orang guna untuk racing. Hmm. Dia ada satu sukan dekat dunia ni Namanya drone racing hmm. Hmm. Dan dia akan guna drone FPV ni Dan FPV ni record sekarang 600km sejam Lebih Dia punya kelajuan hmm. uh, record dunia lah So kalau drone tu guna untuk perang, hmm. sempat tak kita lari memang tak sempat. Betul so, lah. uh. tahu kan dari segi a uh, sebab drone ni kalau uh. Uh, orang biasa-biasa orang biasa uh. mungkin dia tak tahu ni drone uh. consumer ke drone uh. perang. Kan uh. jangka kan uh, drone tu sampai dia uh. ingatkan kan uh, untuk ambil gambar dia. Uh. <laughs> lain pula Rupanya jadi. lain jadi pula jadi. Macam mana? Ya, ada, maknanya, ada bentuk lain ada. Uh, yang... Biasa kalau drone consumer ni dia punya design tu kalau kita nampak design dia lebih mesra rakyat lah ah. so kita nampak cantik dan sebagainya okay. kalau drone uh, perang okay. ni biasanya dia tak tak peduli pasal design okay. uh, design ni okay. macam nampak wayar, nampak apa hmm. semua. Jadi biasa kalau consumer nak beli, dia tak tertarik lah. <laughs> uh, kurang tertarik lah. Uh, so biasanya, nak, nak jual ni dia akan buat yang lebih uh, mesra lah. Penjualan beli Pen, pun saya rasa dia, uh, akan... dia... Boleh. Drone tu sebenarnya boleh beli dalam open market pun. Sebab okay. dia memang bukan untuk perang pun. Sebenarnya dia okay. untuk drone racing. Ah. Cuma orang modified drone sebenarnya tu. Uh, jadi drone untuk perang. Dan juga uh kos dia memang lagi rendah lah hmm. dan dia lebih accurate sebab dia orang boleh bawa celah-celah pokok semua hmm. sampai masuk celah-celah kereta kebal tu pun boleh masuk hmm. uh, dan uh, itu yang kalau jenis FPV hmm. kalau drone yang Kaos. kalau kita tengok uh, Iran ke Israel uh, dia panggil Shahid drone. Okay. Shahid drone ni pula uh, dia alternatif yang paling murah compared to missile. Kalau nak launch satu missile dia makan beratus ribu sampai ke juta juga kos dia. Dan Shahid drone ni hanya puluh ribu je kos dia. Ha, dan sebab tu dia orang boleh buat banyak mass product, sekali hantar 1000 hmm. Shahid drone sebab kos dia memang rendah. Dan sekarang tengok US pun dah buat ala-ala Shahid drone tu juga. US. Ah ha, dia oh. reverse engineer yang Iran punya dan dia orang buat dia orang punya versi. Tapi kalau kita tengok ini sebelah-sebelah memang tak ada beza lah Sama Cuma dia, dia tukar dia. color lah, ni hitam satu lagi color kelabu, oh. ha, macam tu je lah okay. tapi menunjukkan bahawa teknologi peperangan ni memang banyak rely kepada drone sekarang ni mm. sebab cost mm. lah memang, kos, eh? ha, memang banyak beza cost dia dan dia lebih accurate mm. ha, memang kita boleh control sampai the end point lah, maknanya mm. ha, nak celah, nak cilok, memang tak ada masalah senang, ha, ah. memang senang accurate, accurate. Ha, tetapi Uh, dalam drone ni mesti ada counter dia kan? Betul, betul. Ah uh, kita sebut tadi drone jammer kan. Pasal ha, tak pakai kan? Uh, memang pakai. Oh. Uh, di perang Rusia Ukraine, dia orang pakai drone jammer. Setiap kereta kebal tu pun bawa jammer dia sendiri okay. supaya nak elak ah uh, tiba-tiba drone datang, sampai satu tertentu dia akan jatuh je sebab oh. signal the loss. Ah tapi dia orang pun bijak juga. Dia orang sekarang buat drone pakai fiber optic. Okay. Maknanya drone tu tak pakai wireless dah macam saya cakap tadi kan episod sebelum ni drone ni komunikasi dia wireless. Betul. betul. Dalam keadaan perang ni orang dah pakai fiber optik. Hmm. Maknanya drone tu dah macam layang-layang, dia terbang dia bawa fiber optik tu dia gulung dia gulung. So sejauh mana fiber optik tu pergi dia akan ada ada kita akan nampak wayar okay, okay. tu. Ha, sebab dia nak elakkan frequency jamming tu. Ha, jadi masalah lain pula kalau kita tengok post war punya gambar penuh dengan serat. Ha, bandar tu penuh dengan serat sebab Yelah fiber optik kan. Fiber tarik-tarik ha, meletup tinggal ha. macam tu je. Tak ada gulung okay. balik. Okay. Uh, macam tu memang teruk. Itu saya rasa dia uh, untuk counter back bila yeah. drone boleh dimusnahkan dengan frekuensi. Sebab yeah. dia pakai fiber optik. Ya yeah, betul. Okay. Ha. Uh, antara yang dia orang guna lah. Uh. Okay. Jadi uh, saya nak share juga dekat sini uh, hmm. dapatan daripada hmm. pembacaan saya. Uh, paper daripada... Uh, Korea University hmm. uh, okay. ada beberapa negara yang telah hmm. uh, yang melibatkan drone peperangan ini hmm. yang mengganggu sistem mereka sebagai so, okay. contoh hmm. uh, gangguan di lapangan terbang UK hmm. dan Jerman akibat uh, penerbangan drone haram hmm. dan uh, serangan ke atas kemudahan minyak Arab Saudi yeah, dan cubaan serangan bom di hmm. AS okay, hmm. jadi kalau dekat Malaysia, hmm. uh, spesifik kepada Malaysia hmm. uh, Adakah kita sudah mula menggunakan drone dalam peperangan atau yeah. untuk mengawal selia isu-isu keselamatan di Malaysia? Okey, kalau di Malaysia ni sebenarnya kita nampak kalau drone peperangan ni banyak lebih kepada monitoring dan pengesanan lah. Oh memang dah ada? Aa, dah. dah ada, cumanya okay. bukan untuk attack lah, more kepada defense monitor, lah okay. uh, so tuan drone yang digunakan oleh TLDM, uh, drone guna untuk monitor perairan mm -hmm. uh, ada juga drone untuk core reset, diguna digunakan untuk spy lah kan, mm -hmm. untuk tengok ada penceroboh ke apa kan mm -hmm. uh, dan juga kalau tengok drone yang macam kamikaze tu Dekat Lima baru ni, dia ada lah display, hmm. tapi saya nampak macam masih lagi R&D lah. Oh, okay. ha, ada, dia orang dah buat macam proof of concept lah kan hmm. ha, untuk sebab kalau kita tengok perang Thailand-Kemboja pun dia orang banyak juga guna drone. Thailand-Kemboja? Okay, okay. okay, Thailand, ha, ha, Thailand ha. dengan Kemboja yang kat yang sepadan hangat. tu, ha, hangat tu pun dia orang dah start guna drone. Okay, ha, okay. Jadi kalau kita tak ready dalam teknologi tu, Uh, kita akan ketinggalan lah yeah, betul, uh, betul. sebab itu antara teknologi perang yang latest lah uh -huh. yang banyak yang dan kos dia memang murah. Uh -huh. uh, kalau siapa ada 3D printer kan dia uh -huh. boleh je, macam kat Ukraine tu kilang dia memang pakai 3D printer. Je. Uh -huh. uh, dia buat buat ber, bertingkat-tingkat drone tu kan. Uh, itu antara yang yang kita nampak lah uh, dari segi Malaysia punya perspektif, perspektif lah. Perspektif. Uh -huh. Bercakap mengenai R&D tadi uh -huh. saya uh, tertanya. Uh -huh. uh, kalau dalam Malaysia masih dalam proses R&D adakah hmm. kita hmm. menggunakan ataupun kita uh, import uh, drone daripada luar ataupun kita uh. sendiri dah keluarkan drone kita okey kalau kita tengok perkembangan defense negara kita sekarang kita ke arah local content maknanya hmm. kita cuba sebaik mungkin untuk develop 100% hmm. tapi kalau tak dapat 100% local mungkin ada certain yang kita terpaksa import dan tapi majoritinya lokal. itu yang okay. banyak saya nampak a uh, mindev ke arah itulah. Ah mm -hmm. uh, sebab dia banyak isu uh, skala kita segi penguasaan pun penguasaan. Bukan setakat perang tau. Uh, pihak penjara pun ada masalah dengan drone ni. Oh okey. Uh, melibatkan pihak penjara juga. Uh, sebab uh, banyak dia orang bawa masuk barang terlarang guna drone. Oh, okay. uh, contohnya barang-barang yeah, yeah. terlarang kan daripada uh -huh. luar. Gilah. Drone landing kat Yelah. mana? Sebelum ni kita bincang uh -huh. bawa makanan, rupa-rupa uh. dia bawa benda lain pula. Uh -huh. uh, okay. banyak benda yang dibawa masuk. Uh, ke dalam penjara, pusat uh, apa? Pusat macam-macam uh, uh, kan. Beberapa. Uh, so kita terlepas kita sebab uh, sebab dia tak ada kaedah untuk counter benda tu kan. Uh -huh. uh, sebab tu kalau baru-baru ni kita tengok pihak penjara ada keluarkan macam perolehan untuk beli anti drone sendiri oh, okay, okay, sebabkan isu-isu okay, okay. macam tu. Okay, mm hmm. Right. Okay. Jadi itulah bila berbincang dengan lebih teknikal dan mm -hmm. mendalam kita ha. kita dapati mm -hmm. aa, penggunaan drone tu amat membantu mm -hmm. aa, yang dari segi teknologi lah kita sebut dari segi teknologi tetapi ada beberapa perkara yang perlu dikawal selia dan perlu dipahalusi lah jadi untuk bercakap berkaitan perkara itu mengenai apakah semangat drone dalam jangka masa 10 tahun kita akan bincang dengan lebih mendalam untuk episod yang seterusnya ini.